وَشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَوُونَ Tuhai katanya, ahli-ahli syair ni, kebanyakan ke orang yang turut mereka adalah orang yang tak tak apa tak tak tak, tak pakar orang yang uh, duduk di dalam keadaan air, tak baik alghawun artinya orang yang hidup pasal plan plan lalai Lepas tu ahli-ahli syai pada zaman dahulu hok pasang karuk-karuk bila dia nak syai dia makan arak dulu. Ha ni sekadar yang saya tahu lah iaitu nya Abu Nuwas yang orang-orang Melayu kita dok panggil Abu Nawah. Cerita Abu Nawah ni pasang gi pasang pasal naka nakal-nakal suka-suka. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sedara-sedari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi hari ini kita masuk di dalam muqaddimah surah asy shuara Surah asy Asy-Shu'ara ialitunya surah yang ke-20 ni dan dalam tertib Al-Quranul Al Karim 114 surah diturunnya di Mekah ada 227 ayat umumnya surah Asy-Syu'ara adalah surah ayatnya pendek-pendek namun Asy-Syu'ara artinya ahli ahli syi'i ataupun orang yang suka bersyi'i Terutamanya pada zaman-zaman jahiliah dulu. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Arab sampai sekarang ni pun orang yang suka bersyair. Syair ada hak baik, ada hak tak baik. Hak baik boleh menegak dan boleh memajukan agama, masyarakat dan perasaan. Ada juga setengah-setengah syair yang tak baik. Yang menyembuk perkara-perkara yang masuk di dalam unsur syirik. Capur dengan gotu, capur dengan guning, Dengan tidak berdasar kepada kebenaran. Allah Ta'ala pun raya di dalam surah Ash-Shu'ara. Yang duduk di akhir-akhir. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Tuhai katanya, ahli-ahli syair ni, Kebanyakan okay, orang yang turut mereka adalah orang yang tak tak apa tak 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 pakar. Orang yang uh, duduk di dalam keadaan tak baik. Al-ghawun artinya orang yang hidup pasal plot lalai. Lepas tu ahli-ahli syair pada zaman dahulu hok pasal karuk-karuk bila dia nak syair dia makan arak dulu. Ha ni sekadar yang saya tahulah. Iaitunya Abu Nuwas yang orang-orang Melayu kita dok panggil Abu Nawah. Cerita Abu Nawah ni pasal gi kok pasal nakal-nakal suka-suka. Tapi hak sebenarnya Abu Nuwas yaitunya orang yang suka minum arak lepas tu bersyair. Pada zaman dahulu. Supo juga kalau dah bahas orang sian ni nya Sunthon yang dikenali sebagai seorang Bidah di dalam bahasa sia yang selalunya nak minum arak dalam main nan cau phaya apa tu dia sebut klon yang apabila dia boleh makan arak maka tubiklah benda-benda hak -benda dia nak nak sebut dan sebagainya ada hak molek ada hak tak molek gitulah setiap bangsa dan setiap bahasa adanya orang-orang yang menjadi nakawi ataupun orang yang suka di segi bahasa kesenian bahasa Allah taala tak ada tak ada panje sangat sebut apa ha ahli ahli syi' dalam surah ni hanya sebut sikit yang mula di ayat berapa 224 sampai 227 24 25 26 27 tengok empat ayat yang ada di dalam surah ni hubungnya dengan ahli ahli syi' tapi nama surah yang itunya surah asy-syu'ara Umumnya dalam surah ni Allah Ta'ala firman pada awal-awal surah Hubungi dengan Al-Quranul Al Karim yang Allah Ta'ala Wak turun kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi berasa kecuk hati Apabila Nabi gisapa ajari Allah Tapi orang tak terima sehingga Allah Taala katanya la'allaka basyun nafsaka alla yakunu mu'minin. Nabi ni hampir-hampir nak tamrai tu eng pada awal-awal Islam dahulu iaitu nya pada masa dok Mekah lagi sebab surah ni turun di Mekah nabi ni dok wang penjang apabila dia gi di dakwah orang orang dengar orang boleh masuk Islam tapi dengan sebab nabi dok gi royak royak nampak khatatan nampak orang dok menetel tak tak terima maka nabi kecuk hati nabi kecuk hati klik rumah pak eh apa ni gapo hak aku dok royak Hak aku seru, tapi buat apa orang tak terima. Tapi dengan sebab Allah tak rayak selepas daripada ayat ni. Fitrah semula jadi lagi. Manusia ada yang terima, ada yang tak terima. Ada yang menetel. Pada mukaddimah. Tak berapa ayat dalam surah tu syuara Allah Ta'ala sebut hal tu. lepas pada tu mula kisah Nabi-Nabi. Bermula dengan kisah Nabi Musa yang sangat panjang. Dalam surah tu syuara ni, kita akan boleh tengok perhati iaitu nya ayat dia pandok-pandok. walaupun 227 ayat tengok sekali guh oh panjang nak serupa dengan suratul baqarah suratul baqarah 286 ayat tapi dua juzuk setengah suratul syuara tak sampai setengah juz lebih kurang lebih kurang tapi nak no, ayat katanya ayat dia adalah ayat pandok, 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 pandok. Allah firman hubungi dengan kisah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul bermula dengan Nabi Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Hud dan seterusnya. Bawa dekat-dekat dengan anak akhir itulah. Allah sebut hubungi dengan ha penurunan Al-Quranul Karim. Tu hewak turun buat apa? Quran ni alhamdulillah hu sebut juga hubungnya dengan Quran ni kalaulah orang-orang Bani Israel, atau orang orang Yahudi dia mengaji Quran dia erti Quran nescaya mereka itu akan turut Quran tapi dengan sebab benda-benda pasal ni supaya dah, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala Allah dia ya nak wui kepada siapa dia ya wui walaupun kecik bahasa apa sekalipun anak siapa cucu siapa sekalipun Allah akan wui hidayah tapi kalau dia orang, orang yang walaupun duk dengan sekali sekalipun tapi Allah Taala tak wui hidayah maka duk gelak gelemak situ akhir sekali dalam surah asy ni iaitu apa sebut teh yang kita selalunya sebut di dalam doa kita iaitu akhir surah Allah Taala firmannya illal ladzina apa ni wa annahum yaquluna ma la yafalun ni kata kepada orang-orang ahli syi'ah, hak pasal kecek benda hak dia tak buat jadi plot plot loy benda hak dia duk kecek tu kecek atas udara yang dia panggil ni tu hal tamni orang-orang yang menjadi ahli syi'ah yang tak beramal dengan perkara hak dia duk sebut sebab tu dalam Islam ni dia tak sewu jadi kita kecek banyak sangat. Amal dak tapi kecek pandai kecek. Ha tu. Kalau dunia-dunia zaman sekarang ni orang panggil ke apa? Songkram nam Kecek popoi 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 hok nupo kecek popoi popoi popoi. Ba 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 amal dak ni. Ha tu. Nanti nak nak sedak mulut kecek-kecek mudah-mudah. Sebab tu tu pun kata wa annahum yaquluna ma la yafalun dan bahawa mereka mereka memperkatakan apa yang mereka tidak melakukannya illal ladzina amanu wa amilus salihat wa dzakarullaha katsiran wa antasaru min ba'di ma zulimu wa sayadamu alladzina zalamu ayyam qalbin kecuali orang-orang beriman dan orang yang beramal soleh ha ni tuhan nak nen di iaitu nya apabila kecek buat kata ha tu bila kecek, buat. Jangan hidup kecek saja, sedak saja mulut. Tapi yang amal tak ada nampak kesel dalam hidup dia. Kau tu kecek banyak tapi tak buat. Kau ni kecek banyak tapi tak buat. Terutamanya bagi orang-orang yang ngajar orang, ceramuh kepada orang, khutbah kepada orang, tazkirah kepada orang, tuai sendiri, sakat mana, Wallahualam. Ni kalau kita tengok dunia-dunia zamillah ni, dunia banyaknya kecek. Termasuknya insya Allah boleh jadi saya sendiri Saya kata kepada saya sendiri Kembali semula nah, Ada masa sikit lagi Saya baca sekali sekaligus nah. Muqaddimah surah As-Syu'ara Yang ada di dalam pimpinan Ar-Rahman Muka 772 Muqaddimah surah As-Syu'ara Surah ini diturunkan di Mekah Saya baca cepat nah. Kau itu kena nakaan Telinga kena cepat Mengandungi 227 ayat Dinamakan surah As-Syu'ara iaitu perihal ahli-ahli syaih kerana sifat-sifat mereka ada disebut pada ayat 224 sampai 227. Intisari kandungannya ni secara rekah dengan secara umum menarik perhatian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya jangan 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 pula baginda membinasakan dirinya dengan menanggung duka nestapa disebabkan perbuatan kaum kafir musyrik yang menentangnya. Baginda, apa? dan menegaskan bahawa baginda hanyalah menyampaikan agama Allah sedang Allah jualah yang memberi hidayah pertunjuk diterangkan pula kalau Allah Ta'ala hendak memaksakan mereka untuk beriman tentulah ia akan menurunkan kepada mereka sesuatu mu'jizat dari langit yang akan menjadikan mereka tunduk mematuhinya tetapi ia tidak menghendaki yang demikian kerana masing-masing diberi kebebasan memilih setelah diterangkan kepada mereka mana yang baik mana yang benar dan mana yang salah ditegaskan lagi bahawa Allah Taala maha kuasa melakukan apa yang dikehendakinya dan di antaranya ialah menimpakan azab kepada golongan yang kufur ingkar itu Allah Taala pula amat mengasihi amat mengasihani dan di antaranya ialah menangguhkan azabnya untuk orang-orang yang berdosa itu bertaubat dan beriman serta beramal soleh. Kemudian Allah Taala menceritakan perihal rasul-rasul yang telah lalu dan kaum-kaum dan kaum masing-masing yang berakhir dengan kemenangan rasul-rasulnya beserta orang-orang yang beriman dan kebinasaan golongan yang kufur ingkar. Diceritakan semuanya itu kerana memberi semangat supaya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjuang terus menyebarkan dan mengembangkan Islam sehingga berjaya. Lalu ditegaskan bahawa dalil kenabian Nabi Muhammad ialah Al-Quranul Karim yang diturunkan oleh Allah Rabbul Al Alamin kepada baginda melalui malaikat jibril alaihi salam. Oleh kerana kaum kafir musyrik pernah menuduh bahawa baginda seorang pawang, iaitu ahli syaikhlah, ahli nujung yang sentiasa ber, berhubung dengan jin syaitan dan bahawa apa yang diturunkan kepadanya ialah sejenis dari yang dibawa oleh syaitan-syaitan kepada pemujanya. Maka Allah Taala mendedahkan kepalsuan tuduhan itu dengan menegaskan bahawa syaitan-syaitan itu tidak layak membawa turun al-Quran kepada rasulnya dan tidak dapat melakukannya sama sekali. Hanya melaku hanya malaikat yang layak dan dapat menjalankan tugas itu. Setelah menerangkan perbezaan di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang benar serta mendapat wahyu dari Allah azza wajalla dengan pendusta-pendusta, pawang-pawang dan ahli-ahli sihir yang mendapat uh, bisikan dari syaitan Lalu ditegaskan bahawa Al-Quranul Karim bukanlah syair Dan baginda yang menyampaikannya bukanlah seorang penyair Sebagaimana yang pernah dituduh oleh kaum kafir musyrik Kerana ahli-ahli syair itu lazimnya tidak berdasarkan kebenaran Hanyalah menurut khayal semata-mata Dan mereka yang demikian hanya menjadi ikutan bagi orang-orang yang sesat Ditegaskan lagi bahawa penyair-penyair itu merayau-rayau dengan tidak ber, berketentuan halo dalam tiap-tiap lembah khayal dan angan-angan kosong yakni lazimnya itulah sifat-sifat penyair-penyair sedang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bersifat demikian akhir sekali dalam pada itu ditegaskan bahawa bukan semua syair dan ahli ahli syair itu terkeji bahkan ada di antaranya yang terpuji dan diredhai oleh Allah azza wajalla yaitu jenis-jenis syair yang dicipta yang diciptakan oleh penyair-penyair yang beriman dan beramal soleh yang berdasarkan kebenaran yang apa uh, ni yang terjalin dengan kata-kata yang indah dan sopan Terutama yang dapat menggambarkan keasaan Allah taala dan kekuasaannya kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perjuangannya kebenaran Islam dan hidayah pertunjuknya Sebagaimana yang dilakukan oleh penyair-penyair Islam dalam zaman Nabi yang mendapat galakkan dan doa restu baginda. Semenjak itu penyair-penyair Islam yang demikian sifatnya muncul silih berganti hingga hari ini dan seterusnya. Ini adalah sebagai kupahsa dengan secara umum yang ada di dalam surah Asy-Syu'ara. Lepas nah, orang yang jadi ahli syair Nabi, ya ada banyak orang tapi hak penting sekali Ya itunya uh, nama apa? Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit adalah orang yang pandai syi'i Dia lah orang yang popong nabi. Setelah lama dia duduk di dalam Jahiliyah, dia pandai syi'i bila dia masuk Islam, Alhamdulillah. Dia pula tolong syi'i pasang lawa. Orang-orang kafe, orang pasang. Toto dengan Nabi. Dengan kata-kata yang kerah. Ini Alhamdulillah. Sebab tu di, di tempat kita ni, Wallahualam, ni saya tambah sikit sebanyak. Di, di tempat kita ni, kita tak ada, tak ada nampak mana pasang orang-orang syekh. Lepas tu, bahasa Melayu tempat kita pun, dia ya, tidak tak ada nampak muncul pasang tinggi sangat sebab bahasa Melayu pak kita ni bahasa pasang kecek kalau tulis itu orang tak nak faham mana kalau bahasa tinggi sikit ya orang mula eh tak faham ni gapo dak sebut nah tu sebab tu kita perlu juga ni ubah semula bahasa-bahasa Melayu di tempat kita lepas tu apatah lagi bahasa Melayu orang-orang pakai dak kecek belakang ni orang-orang hak -orang, Uh, kemalu ke, ke apa ni kemelayuan dia alhamdulillah dia rakyat katanya kalau lah lagu ni lagi boleh jadi 20 tahun 30 tahun sikit lagi habis lah bahasa melayu kecek tu orang dok kecek lagi tapi melayu tulis ser, melayu hak sungguh tu akan hilang hilang sebab ke apa tu sebab budak budak-budak zaman dah ni kecek bahasa sie bukan kita totan bahasa sie dah budak apabila dia main sonchai tak se dah bahasa bahasa Melayu. Nah, ngaji bahasa Melayu pun ngaji sekoda-sekoda, baca lepas-lepas lagu tu. Lepas tu tukar cara hidup orang-orang Melayu pun jadi kecek mula-mula capo kita kita kena mengaku katanya kita kecek dah ni kecek capo dengan bahasa Melayu bahasa sia. Supaya juga dengan negeri hak dijajah oleh orang-orang putih Perancis dan sebagainya dia kecek capo dengan bahasa orang putih. Nah, hak ni kebiasaan dah negeri-negeri hak -negeri kena jajah. Tapi cuba kita klik kepada Melayu kita ni. Kemelayuan kita ni. Kalau lah kita tak perhidup bahasa Melayu, nanti kita tengok sikit lagi lah. Nasib orang Melayu tepat, tepat kita akan kehilangan Melayu. Habis. Bahasa Melayu, bangsa Melayu, cara hidup kemelayuan kita. Lepas tu tata bahasa pun kurir dah orang belajar. Kecuali dalam maha wutialai ataupun dalam sekolah-sekolah Hak tu masih lagi dok ada, tu pun tidak apa ni? Tidak ramah sangat diminati oleh orang-orang baru. Budak-budak ngaji bahasa Melayu sekarang ni kau sari kau kore kau sari kau tak ada. Nah, inilah. Kalau kita kecik ha ni, jadi tengok bahasa sayu hati Melayu-Melayu ni akan hilang. Walaupun hang jebat Ya wayak katanya Melayu tidak akan hilang di dunia. Nah, Melayu tidak akan hilang di dunia. Yo ya, kita yakin katanya Selama mana orang duk kecek bahasa Melayu lepas tu perpulauan Melayu ni memang banyak di atas muka dunia yang kecek bahasa Melayu sehingga satu dalam sepuluh bahasa di dunia iaitu nya bahasa Melayu. Neng naisik kalau dia kita katanya bahasa Inggeris, bahasa Perancis, bahasa Cina, bahasa Urdu tapi bahasa Melayu adanya kalau bila satu dalam sepuluh alhamdulillah. Bahasa Melayu adanya duduk di tahap dunia. Nah, duduk di darajat dunia yang di, diakui oleh orang-orang dunia katanya bahasa Melayu. Maka tempat kita pun kena jadi perhidup. Nah, lepas tu, yang saya nak nain, benar-benarnya ada masa semenit lagi. Iaitu, we hidup kegiatan Melayu. Adanya patung, adanya syekir, ada gotu, ada gani. Jangan hanya perhidup setahun sekali yang Melayu day. Hanya duduk perhidup di di apa di setahun sekali di Sun Yawachon tu. Hak tu yang sekadar katanya kecekam sungguh, kegiatan sungguh. Tapi hak kita noknya hidupnya bahasa Melayu dan orang-orang Melayu pun kena baca bahasa Melayu. Nah, saya bukan wis semangat pasal Melayu Melayu akak bakit semangat tapi nak no, ayat katanya kalau sekiranya kita tak baca bahasa Melayu, siapa nak pergi baca bahasa Melayu? Orang kau dia orang Jepun lagi mari ngaji bahasa Melayu tulis jawi. Masya-Allah. Nah, ngaji bahasa Melayu. Pah, apa tah lagi kita orang Melayu jelas-jelas lidah Melayu tak kecek bahasa Melayu dan tak boleh baca bahasa Melayu. Masya-Allah. Nanti kita tengoklah. Kita akan dikuburkan Melayu bersama-sama dengan kita. Wal iazubillah. saudara So, datulah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.